Malaysia berada di landasan tepat mencapai sasaran 40% jumlah pembiayaan berlandaskan syariah pada 2020. Ia disokong pertumbuhan perbankan Islam serta kebolehan industri untuk terus mengambil pelbagai peluang membiayai aktiviti ekonomi sebenar. Timbalan Gabenor Bank Negara Datuk Muhammad Ibrahim berkata, kemajuan berterusan kewangan Islam di negara ini sangat bergantung kepada kepintaran industri. Therefore, a key priority for Islamic finance players to keep expanding and gain market share, as indicated by the result of the retail consumer banking and insurance survey in the country's report. The demand for Islamic banking by survey respondents far exceeds that for its conventional counterpart. This should be an encouragement for Islamic banks to boost its innovativeness in meeting consumers' needs. Beliau berucap pada Majlis Pelancaran Laporan Kewangan Islam Malaysia 2015 yang merupakan perkongsian strategik antara CIMB Islamic, Thomson Reuters, Majlis Am untuk Bank Islam dan Institusi Kewangan serta Institusi Penyelidikan dan Latihan Islam. Laporan itu mengunjurkan sektor perbankan dan kewangan Islam di Malaysia berkembang 18% tahun ke tahun dalam tempoh 5 tahun akan datang. Ia dijangka mengalami pertumbuhan dua kali ganda kepada $296.29 bilion pada 2019 berbanding $141.77 bilion pada 2013.